Kau ni nuf deh na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Yang berbahagia, selamatnya guru anak yang hormati Ustaz Yahya Ahmad. Dan pasal surah Al-Jannah Bapayang Masyarakat Rahmatullah Subhanahu wa ta'ala. Syukur Alhamdulillah. Sama-sama kita meneruskan kuliah maghrib kita, kuliah siri bulanan hari Rabu setiap minggu yang keempat, insyaAllah bersama dengan Ustaz Yahya. Jadi insyaAllah pada malam ini kuliah khusus dari Al-Quran, insyaAllah dalam kalimah kita akan baca Fatihah dan surah pilihan ayat lazim malam ini iaitu Al-Kafirun. InsyaAllah kita akan edarkan edaran dan buat apa risalah yang dicetak oleh Ustaz untuk kita jemaah malam ini insyaAllah. Jadi tanpa masa, terima kasih saya untuk teruskan kuliah kita malam ini. Silakan Ustaz. Alhamdulillah minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih yang berbahagia. Akhi Idris kita, Idris bin Sa'ad, di atas menjemput saya untuk menyambung kuliah kita pada pada hari ini, pada malam ini. Dan alhamdulillah pertama-tama sekali saya memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana diberikan kesihatan ataupun keadaan kita yang mengizinkan selagi kita mana kita boleh bergerak, selagi mana kita boleh kudrat yang Allah Ta'ala bagi kepada kita ni. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma akhrijna minadh dhulumati wahmi wa akrimna bi nuril fahmi wa ansurna 'alaina min khazani 'ulumika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Insyaallah kita akan mulakan dengan bacaan surah Al-Fatihah. Dan kemudiannya kita teruskan pada surah Al-Kafirun pada minggu ini. Dan saya akan membetulkan dari segi makhraj. Dan saya akan cerita sedikit tentang sifat huruf. Kemudiannya sebab turun ayat sedikit. Lepas itu sudah tu, hak tu pun saya elak tak sejam. InsyaAllah. InsyaAllah pun sebelum ke 9 pun. Jadi macam biasa pada mula sekali saya nak membetulkan surah Al-Fatihah yang menjadi pembukaan pada antara rukun solat yang kita bacakan harian. Ada 17 rakaat di dalam solat harian, maka 17 kali kita baca surah Al-Fatihah. Tapi saya ni 5-6 bulan ni saya tak apa nak sihat. Tapi alhamdulillah tahun ni Allah Ta'ala uji sikit. Tu dia ustaz-ustaz ni banyak kena ujian. Ustaz Zul pun sakit. Banyak ustaz-ustaz yang sakit. Ustaz Ki pun sakit. Semua Tuhan uji ustaz-ustaz ni. Kita tengok sirah cukuplah Nabi Yunus alaihi salam. Nabi Yunus, Nabi Ayub alaihissalam sakit sampai naik kudi satu badan.
Sampai orang tak sanggup nak tengok Nabi Ayub AS. Tapi dia tetap teruskan dakwah dia. Dia tetap teruskan kerja dia. Itu kerja apa? Kerja mengajak orang agak tauhid kepada Allah. Tak boleh dengan tangan, dibuat dengan percakapan. Tak boleh dengan lidah, hati. Last sekali Nabi Ayub AS, tinggal hati dengan lidah saja yang duduk berzikir kepada Allah SWT. Punya dahsyatnya. Kita tengok, dia makam Nabi, makam Rasul. Kita ni tak ada apa. Kita tak ada Nabi pun, kita tak ada Rasul. Kita cuma umat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yang Allah Ta'ala janjikan, kata khairu ummatin ukhrijat linnas. Kita ni adalah sebaik-baik umat yang dikeluarkan kepada manusia. Kerja kita pula, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mengajak orang berbuat baik dan menegur orang daripada membuat kemungkaran. Faulaika humul muflihun. Dan mereka itulah orang-orang yang berjaya, kata Allah. Kita kena teruskan perjuangan kita macam mana pun, sehinggalah titisan darah kita yang terakhir. Kita kena teruskan perjuangan kita. Inilah perjuangan kita. Lah, ending kita ni, ending nama, ending kita tangjang syurga Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Itu. Kena surah Fatihah kita macam biasa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bis, kena bagi keluar anak. Bismillahirrahmanirrahim. Hi itu jadi roh takrir. Nah, hirrahmanirrah. Dia halkum, ya. Keluar halkum, nah. Rahmanirrahman, kena jangan kata ma, tapi ma. Saya ingat sikit. Rahmanirrahim. Tutup mulut. Nah, last sekali ma'alik lisu. Lisukun. Okay. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yang tu boleh katakan syiddah, menekan lah, Rabbil. Tapi ia tak boleh tekan. Hak tu syiddah, dia memang kena tekan. Nah, huruf syiddah. Kalau ia bukan huruf syiddah. Lagi kita tengok sikit sifat huruf yang saya bagi tu. Habis dia berapa kat ambil habis lah. Tak ada, tinggal satu pun. Sebagai rujukan kita. Rujukan saya lah. Mana? Rabbil ba. Rabbil kena baca syidah. Syidah ke apa? Menekan. Tekan huruf Rabbil tak apa. Kalau iya tak boleh. Iya. Salah lah. Dia relax ya. Iya kena. Iya. Relax ya. Rokhawah. Okay. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dal turun syidah. Malik yaumiddin. Jangan buta tengah tu pula. Middin. Mid, kalau mid tu jadi ma, mati. Middin, M-I-D, you know? Malik yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in.
itu jangan terlalu tekan, relax ya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ujung tu nasta'in, muncul mulut sikit. Nasta'in. Ah, dia macam muncung nak cium tu sikit. Ah, sikit begitu noh. Nasta'in noh. Atau dia mengepak ismam. Syammu, asalnya syammu yasyummu ismam. Mencium. Nak cium siapa? Ha, tak ada, kita nak cium ni sebab nak tunjuk mulut tu. Mulut tu bagi nak tunjuk ke tu macam orang nak cium. Nah, syamma yasyummu ismam. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas sirat, sot nak, sot dia kena, gulung lidah. Sirat, jangan sengah orang baca kan. Sirat, sirat tu maksud lain. Sirat tu maksud dia titik, titian. Nah, ih saja bunyikan ih mahmus. Huruf dia sebutan berangin. Ihdinas siratal mustaqim. Lepas tu gulung lidah. Siratal ladhina an'amta alaihim. Siratal ladhina an'amta alaihim. Sok tu dia duduk tengah lidah. Kena gulung lidah. Lepas tu dia si. Muncung dulu mulut. Lepas tu gulung lidah. Sirat. Nah? Siratal ladhina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim. Ghairil maghdubi alaihim. Dia macam nak isti'alak tu kan. Tapi setengah kata bukan isti'alak di situ, tapi dia kena mar. Nah. Ghairil maghdubi alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Lidah kena tolak ke lidah tu. Dha tu kena tolak kiri atau kanan. Nah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Yang tu dia panggil istitalah, memanjang dan bukan syidah. Jangan terlalu menekan walaupun dengan walaupun relax sikit maksudnya walaupun. Ha, nah, ramai yang nak boleh lah tu, nah. Tapi sifat huruf tu memang ramai yang tak pun nak boleh, nah. Ramai memang payah sifat huruf dia. Ustaz-ustaz macam kami itu pun kadang tersangkut. Tak ustazah pun dia tengok. Nah? Okey, tengok tu surah Fatihah. Nah? Surah Fatihah. Lagi saya nak tengok orang mengepak. Tak mana saya nak terang sikit apa itu jauh, apa itu lisan, apa itu khaisum, apa itu halqum, apa itu syafatan. Nah, ada gambar tu saya. Ini lama dah saya lukis ni, betul stick. Nah. Ha, lukis tu nak ni lukis tu bukan siapa nak bagi nak tengok keluar daripada mana. Makhraj dia. Nah.
dia ada lima makhraj dia tu. Tu yang gemak kepala botak tu kan. Tak apa, saya kita tengok, ha? Kita baca surah dulu sebelum tu. Ha, tengok pada surah Al-Kafirun, ha? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ها dia kena tu, dia alunan tu, dia panggil burdah. Burdah ni dalam taranum ni dia panggil itu burdah. Haa, nampak lenggok-lenggok tu kan, burdah. Haa, ni kita ambil ni taranum bayati. Saya suka bayati dengan sabar. Saya duduk baca selalu lah. Haa, sabar ni dia sedih. Haa, ayu syirikuna ma la yakhluku syai'an wa hum yukhlaqun. Hatu dia macam sedih, hatu dia panggil sabar. Nah, sabar. Sabar. Sabar tu alunan dia macam tu. Ayu syiriku ma la yakhluqu syai'an wa hum yukhlaqun. Ha tu, hatu sabar dia sedih. Mudahlah ambil sabar kan. Ambil jihad kau apa semua tu dia jadi payah. Yang mudah bayati dengan sabar. Itu dia. Nah, namanya a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Itu bayati. Tengok boleh kan? Okey. Tak apalah, itu taranum kan. Ini kita nak tengok tajwid dulu, nah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. قل يا أيها الكافرون قل tu dia kena jelas lam قل istifal nah lawan dia isti'lab isti'lab dia huruf-huruf dia macam aqa ada kuat huruf dia ni قل tu istifal. Huruf dia rendah saja kan. Qul tapi kena jelas. Lam tu ni lidah hujung kena tolak pi atas. Nah, al. Ha dia kena al. Ha huruf dia huruf yang hiraf. Ataupun kalau dalam ni lisan, lidah. Al. Ha lidah tolak naik pi ke lam jadi huruf lam. Ha nah. Okey. قل يا أيها الكافرون ya di situ kita tengok orang panggil apa, dia panggil majais mufassil. Kita nak baca 5-6 nah. Ha, 5 boleh, 6 boleh. Jangan baca 2 pula. Ha, tapi kalau waktu Aiman Tafiz tu dia baca 2 tak apa lah. Sebab nak baca laju kan. Sebab kalau nak mau ikut tajwid dia, siap hilang ke 10, 11 baru habis tarawih. Ha, jadi tu yang baca jadi 2 rekat saja lah. Kita tengok kalau Aiman tarawih. Nah, okay. La hidung a tak kena. Nah, nasta'in tapi ke hidung, hidung nak muat tak kena, dia kena main daripada pangkung. Huruf dia huruf hal. Alqunasta'in
Cuba cek ya, hidung. Dia getak tak hidung? Kalau getak hidung tak jadi. Nasta'in. Nasta'in. Ha, betul pun. Ha, jangan pergi naik ke hidung. Ha? Ha, dia pergi naik ke hidung, dia jadi salah. Dia kena ronggol yang betul. Ha? Ha. A, keluar daripada hal. Kum. La. Menyembunyikan huruf dia tu. Nak sebut huruf dia, menyembunyikan di tepi huruf an tu kan, nun mati bertemu dengan ta. Dia ada huruf dia 15 fa lah. An sebut tengok. Antum. Ha, jangan terlalu buka mulut dan jangan terlalu tutup mulut. Ha, macam tu. Ya. An, buka sikit mulut. Jangan terlalu luas sangat dan jangan terlalu tutup mulut. Dia menyembunyikan nun mati itu di tepi huruf ya fa. Antum mana? Wa la antum abidun ma a'bud. Ha, nampak tu nak jadi lah tu. Tu solat tarannum sabar bayati tabi'il. Nah. Ha, dia nak sedih-sedih tu banyakkan tu solat. Wa la ana abidum ma abadtum. Wa la tanwin bertemu dengan mim jadi idgham ma'an guna. Nah, abadtum dal ngata jadi idgham mutaqam idgham mutajah nisai ni dua lah sama. Nah, dua huruf yang hampir sama makhraj. Nah, dal dengan ta tu mai daripada mana? Mai daripada lidah. Abadtum. Nah, ah, wala lakum dinukum waliyadin.
akhir kena punya tu. Jangan jawab berjawab. Cerita sikit mentara tu kan. Okey, kita tengok sikit dari segi makhraj huruf dia. Qul tadi kita tengok dah. Ya ayu. Ayu tu jadi apa? Jadi rukhawah. Lembut. Ayu. Jangan ayu. Hal ka hal. Tu jadi apa? Jadi istifal. Istifal ni pun maksudnya merendah. Bukan isti'alak. Isti'alak ni macam aqa. Akh. Al. Tu isti'alak. Yang ni dia merendah. Al biasa. Kafirun. Ru tu jadi apa? Ru tu jadi ro. Ro tebal. Run. Run kalau ro domah dia ro tebal. Ro tebal. Hukum dia tanggung dia? Ma. Ma apa? Arif lesu. Lesukun. A. Satu lagi yang artinya tu. A. Tadi kan istiak. Lah, dia kena A. A mana benar dulu saya mengaji dengan Tan Sri Ismail tu dia kata A ni bukan main daripada hidung. Dia jangan kita selalu jadi tamat lah kita dah sebut jadi hidung. Nasda'in. Nasda'in. Ada naik gelemah orang tu. Nasda'in. Lembut. Ni main duk ni. Halkum. Nasda'in. Nasda'in. Pedoh bagi main kok hal. Kok bukan main kok hidung. Nasta'in. Nasta'in. Ku alqum. Dia huruf alqum. Tengok. Ain, ghin, ha, kho, alif, hamzah. Huruf hal, qum. Ataupun mudah huruf izhar. Kan? Kita tengok huruf izhar. Okey. Wala antum. Antum. Tutup mulut. Nah? Huruf. Huruf tu makhraj. Kita tengok. Mim mati ni. Okey. Dia main daripada bibir. Huruf dia ada apa? Ada empat. Fa mim ba waw. Tengok syafatain. Tak percaya buka tengok. Nah. Huruf dia. Oh saya tak bawa ni. Ini orang panggil apa sifat huruf. Tak apa tulis itu. Siapa yang boleh tulis, tulis. Nah. Syafatan ni huruf dia ada empat. Fa mim ba waw. Kalau tak percaya okey. Ramai-ramai kita sebut. Af. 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 Ikut mana? Lidah ke bibir? Ha, bibir, pandai pun, nanti kan? Am. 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 Ha, tu bibir betul. Tadi bibir gigi. For. Af. Tengok bibir gigi kan? Tak, kita tak tutup rapat. Af, maknanya kita dia main bibir tapi campur dengan gigi semua. Nah, makhraj dia. Af. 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 Bukan as. For, for. Af. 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 Qad aflaha man. Qad aflaha man. Af tu main daripada bibir tapi campur dengan gigi. Ya. Okey, lepas tu am. Ini bibir apa? Nah, bibir dia tak campur dengan gigi. Tutup-tutup apa? Am. Am. Sama dengan yang ba. Tak dia sebut ba. Ab. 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 Ha, nampak? Bibir rapat. Dia tak campur gigi. Au. Au. Ha, ni dia macam sama dengan huruf jauh. Jauh ni apa? Rongga mulut. Dia nak sama macam rongga mulut. Au. Ha, tapi naknya mengikut bibir. Bibir dah juga. Rongga mulut dah juga. Dia dua tempat ni. Wow. Nah. Fa mim ba waw. Nah. Okey, itu syafatan. Okey, kita tengok pada orang panggil apa? Lisan. Lisan. Lisan ni huruf dia banyak. Nah, lisan ni huruf banyak. Antaranya huruf dia ta. At. Ha, lidah mana? Lidah hujung. At. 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 Yang paling hujung sekali dua ni. At. Dengan zal. Dua benda. Dah dua. Tu orang sebut, ish, hari apa hari Selasa? Tengok orang perlihat, hari apa hari Selasa? Hamil bila? Hamil hari Selasa? Selasa? So, ujung, Laksa, lepas Laksa. Ha, nampak Laksa? Orang perlih tu kan, so. Ha, Rabu, lepas Rabu kan? Eh, nasi Rabu. Laksa, ha, Laksa.
sehujung lidah. Satu lagi ni za. Nabi Allah apa? Umar liza. Meliza. Meliza. Nah? Ha, contohnya alladhi alladhi. Lembut di hujung lidah. Dua-dua ni betul-betul ya hujung lidah. So salasatun. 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 Betul-betul ya hujung lidah. Dua ni. Za dengan za. Nah? Banyak huruf lidah ni ada belah-belah. Ada 17, 18. Nah? Tak ada juga huruf lidah. At. Ha, huruf lidah ni. Ba tak? Ba tadi kita huruf. Huruf bibir. Ba bukan huruf lidah. Okey, lepas tu jim. Jim huruf lidah. Tak ada yang sebut juga. Aj. Aj. Ha, di tengah lidah. Aj. Aj. Ha bukan huruf lidah. Ah. Bukan. Ni halpo. Sebut ah. Mereka mana? Hal. Kho. Kho satu lagi. Kho pun bukan huruf li. Dia main. Ah. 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 Ha, tu kita duduk belah ni. Ya? Ha, duduk dah. Ha. Ha. Aku lemah banyak tu kan. Dia main. Ah. Ha? Ha, ha. Si? Ha, tu. Tu dia main. Ah. Aduh, nak buang lemah kan. Nah? Ah, yang tu kita dah ah, ah, kan? Cakap lah ehek tu. Engkung ni kau. Bukan main dari dari lidah. Satu lagi duduk bunyi itik, itik tu kan? Eh, hubung gagal. Al, al, al. Hal? Ha. Hubung gagal. Al, al, al. Hubung gagal kan? Engkung. Ah, ah, ah. Itu bunga apa? Saya pun tak tahu. Nah, semua Allah Ta'ala tunjuk pada binatang-binatang, huruf-huruf ni. Tunjuknya, contohnya. Macam Zai kan. Zai itu bunyi lebah. Lemak tajuk dia tu. Tak percaya? Zzz, zzz, zzz. Lebah. Nah, zzz. Ah, lebah ni. Kalau sin pula, as. Itu lidah juga banyak huruf lidah. Apa dia tahu dia? Ulang. Tengok kalau malam-malam dia takut dia bunyi. Orang kampung saya tu nama kami dah pergi kerekat beda. Ulang tedung tepuk belakang dia tapi tak patut dia. Orang tu dah malam rasanya. Tepuk berapa kali tu tepuk dia. Mam tepuk belakang tapi tak patut. Dia gerak tu. Gerak semayang. Makin semayang. Lagi dia, dia tepuk belakang tu betul belum macam tu kan. Ha, dia tak patut dia pun. Hai kita takut lah. Nak no? Dia buh sekali ya. Tu kena baca amalan, kena baca lah. No? Tiap-tiap hari kena baca ni. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. 7 kali. Menolak 70 jenis bala dan 70 jenis musibah. 7 hari. Pagi dengan malam. Tu habis ringan tu. Nah habis ringan 7 kali pas subuh dan 7 kali selepas maghrib. Nah, habis ringan tu. Nak ringan lagi tak ada lah. Nah. Mudah ke ya? Bismillahirrahmanirrahim. La hawla la quwwata illa billahil aliyil azim. 7 kali. Pas subuh ya. Kitab Mahfatul Jinan kata apa? Dia menolak 70 jenis bala. Satu lagi nak menolak bala, pi bubuh dalam tabung masjid sebelum pergi kerja, singgah kat masjid, bubuh 2 hari. Cucau tak ada duit, kalau ada duit, dia bubuh 10 hari. Yang tak ada duit, 2 hari. Sedekah menolak bala Allah. Sedekah bagi umur panjang. Sedekah membuka rezeki. Ha, kenapa tak mahu sedekah? Tak usah banyak lah. Kalau tak ada sangat pun sengit pun. Tiap-tiap hari buat lazim. Bubuh-bubuh dalam tabung. InsyaAllah Allah Ta'ala buka. Rezeki jadi murah, jalan keluar pun ada. Nah, sedekah menolak bala Allah. Okey. Huruf lidah lagi jim. Ha, jim tu tengok aj. Ha, lidah, lidah tengok. Ha ada kha ada kha huruf halqum, ha huruf aqum,
dal huruf li lidah. Tak dia sebut ada. Ada. Huruf lidah juga ada. Ada. Zal huruf lidah dia. Paling hujung yang saya sebut tadi allazi. Nabi Allah apa? Nabi Allah lidah, lidah. Paling hujung sekali. Nah, allazi allazi. Ha tu. Kenapa ya? Paling hujung. Lidah kita kena tolak bulan sebut zal dengan huruf sa. Salasatun salasatun. Jangan buat salasatun tak kena salasatun si. Salasatun. Ha nah. Ha. Salat apa lagi? Su su sura. Saur. Ha? Sauri ini supian sauri. Sauri itu maksud dia khabau, khabau sapi. Nah, sauri. Siapa nama Sufyan Sauri itu? Nama khabau sapi. Nah. Ha, orang dulu memang ada suka bubuh nama Sufi. Apa sauri? Sauri, ya. Sau, sau tu hujung lidah berhenti. Okey, apa lagi? Huruf apa lagi? Lepas tu huruf zal ro, ro dia juga huruf lidah. Macam contohnya Nirrahim. Nirrahim. Sebut Nirrahim. Rahim. Rahim. Itu roh. Dia main daripada lidah. Tidak dia bergetar lidah. Itu dia bagi dalam sifat huruf. Dia bagi tak, takrir. Dia bergetar itu takrir. Nah, dia bergetar. Nirrahim. Nirrahim. Ana. Alhamdulillahi rabbil rabbil rana. Rana. Dia duduk tangan li lidah. Nak kena tahu ini makhraj huruf dulu saya dah sentuh. Nah. Sifat huruf sikit-sikit je lah. Makhraj huruf kena tahu. Tangan nak telan huruf dia. Lepas roh Zaid. Zaid nah. Zaitun. Zaitun. Wattini wazzaitun. Pokok zaitun ni cukup bagus kalau tanam. Tapi tempat di Malaysia jarang hidup. Yang hidup pokok tin. Nah, di Masjid Aisyah tu tanam pokok tin. Buah cukup lebat. Nak makan tak boleh jadi kelat. Sebab kita tak kan? Tanam di negeri Arab sana dia pupuk. Boleh makan sedap pun. Tempat kita tak boleh. Tapi ternyata ada tempat yang jadi ya. Di Malaysia lah, tak macam dulu lah. Nah? Tanah pokok tin bagi Allah. Nah? Sebab dalam Quran kata wati ni wa zaitun. Nah? Okey, zaitun tu zain. Nah? Zain. Zaitun tu daripada mana? Mana dari? Zain. Nah? Zait wati ni wa zaitun. Ha, dia main daripada lidah. Ha? Peti ni wazah itu. Lepas zai, apa dia lagi? Roh, ha, roh. Tadi kita sebut dah roh. Roh zai, sin. Ha, sin contohnya. Bismillah, bismillahirrah. Ha, bis. Ha, bis tu main daripada mana? Daripada lidah. Ha? Waswasil khannas. Waswasil khannas. Ha, tengoklah waswasil khannas tu. Sin tu dia main daripada li lidah. Kalau orang tanya huruf sin huruf apa? Huruf li lidah. Waswasil khannas. Ha. Nah. Okey, lagi huruf lidah lagi sin shin dia juga. Shin. Nah. Arab tu dah sebut kat saya kan. Sebut bagi betul-betul dia kata. Nah. Kita dah sebut alif. Tak kena. Alifun. Alif. Ba'un. Bukan ba. Ba. Itu yang penting. Sebab aset Arab dia. Alifun. Ba'un. Ta'un. Ha nak? Ha, kena ingat ni. Tu
kalau kita sebut ba dengan ba dia ba atau ba betul. Tengok tau lah tu dia sebut. Ta'un. Ha, bukan tau dia ta tu ba betul. Sa macam juga. Sa'un. Ha, jim anak murid saya kan dia sebut ja tak kena. Jin tak kena. Dia tutup mulut jimun. Okey, kalau pun sebut Melayu jim. Ha, tu berbetul dengan jin. Sekarang duduk-duduk dia sebut jin, tak kena. Asal ambil ya, baru tadi Arab punya. Baru tadi kita mengaji dulu kan. Alif kata tak, tin, an. Ha, tu yang mana? Alif kata tin, un. Alif kata surat tin, in, an, in, un. Cawa baru tadi. Itu yang asal dia. Cawa Arab kan. Mereka baru ni habis. Tak tahulah baru ni. Ikhrok dia beli batang ya, tapi dia pun sebut macam Arab, out. Asal Quran tu bahasa Arab, sebutan huruf Arab kan. Okey, tengok lah, Arab tu betul-betulkan diri dia sebut. Apa lagi? Jimun Ha'un. Ha, Ha'un, mana kata kalau Melayu? Ha. Ha. Ha, Ha'un. Kalau Melayu nak sebut Ha. Ha, tu betul. Dengan Ha saya, ada Allah belakang. Oh tu yang tepat kan. Lepas tu kha macam mana pula? Kha'un. Kalau Melayu kha. Ha, tu bawa betul ni. Ha, kha. Jim saya sebut tu mana tadi kan. Lepas jim dal. Ha, dal dia sebut kat kami. Dalun. Ha, bukan da'un. Kita sebut dal. Tak kena ya. Ambil lah saya harap dia. Dalun. Kalau so, sebut Melayu jadi apa? Dal. Ada L belakang. Itu buruk tepat. Lepas dal, zal kan? Dia sebut kat kami. Zalun. Ha, bukan zayun ke, za'un ke, bukan. Zalun. Melayu yang betul ni, kalau jawi. Zal. Ha, itu buruk ni. Oh, yang ni budak-budak out. Kita tengok tu kena ajar anak-anak kita lebih macam ni. Asyik lah. Lepas dan roh kan. Ha, roh dia pula. Roh kan. Roh nun kan. Roh wun kan. Kan? Dia balik-balik pada tadi. Ra'un. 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 Kalau sebut Melayu jadi apa? Ra'un. Ada Hamzah belakang. Itu tepat lah. Okey, lepas roh. Zai. Ya, tengok Zai nak. Dia sebut. Ini. Oh, ini bukan Zailun pula. Zailun salah. Dia sebut kami Zayun. Zayun. Kalau sebut Melayu jadi ya Zai. Macam ya belakang kan. Zai. Haa tu buruk betul. Haa tak lah Zai tu. Dia nyanyi ada ya belakang lah. Dengan Zal tak kena. Zal. Zal tadi. Tadi ni huruf macam tu kan. Haa. Okay, lepas tu dia sebut kat kami ni Zai. Dal, zal, zai, sinun, sinun, sinun. Ah, jangan kata sin kau tak kena, nah, sa kau tak kena, siun kau tak kena. Yang betulnya sinun sin ya. Jadi kalau nak Melayunya atau Jawinya sin, sin, sin. Okay, sin tengok dia sebut pula. Shinun. Shinun. Kalau Melayu dia shin. Buka lah. Bukan dengan tutup lah. Sengah tani orang tersilap dia sebut shin. Tak kena. Asyik anak dia shinun. Jadi apabila di Melayu kan dijauhikan shin. Kena. Buka. Shin lah aja tu lah. Maksudnya shin. Shin. S-H-I-N. Nah. Shin. Betul dia. Jangan shim ya. Tutup dulu tak kena. Dia kena tengok kalimah arah asal ya. Shim. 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 Sodun. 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 Satu kalimah jawi dia yang betul ya. Kalau orang sebut so tak kena. So tak kena ya. Suak tak kena. Sebab suak tu macam seolah-olah sebut suakun. Tak kena.
Dia asal dah. Sodun. Ha, nak sebut Melayu je kena sod. Begitu juga dengan dad. Dad. Dadun. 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 Ha, ada bulat tu kan? Ada bulat tu dad. Awal dalin. Nah. Dad. Jangan sebut dad. Dadun tak kena. Asal kata mana? Dad. Dadun. Nah. Ha, dad lepas tu ta'un. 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 Ni tengah lidah. Ta'un. Ta'un. Melayu dia ta. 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 Tengah lidah. Ta. Ha, nah. Ta lepas tu za balik nah. Za nah. Za'un. Ta. Dia bukan zalun, bukan zawun, bukan zanun. Nah. Za'un. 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 Sebut Melayu za. Ingat nah. Tadi ba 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 keras dad keras tu. Ha ni za'un. Sebut Melayu dia za. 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 Nah, ingat dia kan. Nah, tapi amzah belakang aku ni. Lepas sa da ta za ain. Nah, dengar ni. Ainun. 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 Sebut Melayu dia? Ain. Ya, pandai. Ain, no n belakang. Jangan sebut orang sangat a. Budak-budak kan, budak kafur dia tu. Ain, a, ustaz. Oh, tak kena. Asih huruf dia. Sebut dia. Ain. Ain. Ah, ya, dia tu betul. Ainun pun tak kena. No, ain tak kena. Ainun. Ainun. Sebut Melayu dia ain. Ain. Ha. Begitu juga ghain. Ghainun. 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 Ghain. Melayu dia ghain. Ghain. Ha, tu betul ya. Ghain nah. Dengan ghain tak kena. Ghain tak kena. Budak-budak dia sebut ghain. Tak kena. Kena? Ada itu dia ghain, ghain. Alah. Tidak, lagi dulu ghain. Ghain pun tak tepat tu. Ghain. Ambil kalimah Arab balik. Nah? Ghain. Nah? Ghainun. Saya. Ha, nah? Baradali. Kita ambil. Sebab Tuhan, apa? Quran turun dalam bahasa Arab. Kita kena balik kepada bahasa A. Cara sebut dulu. Saya teringat dulu mengaji jahma dulu. Muqaddam. Memang kita sebut betul. Lepas tu. Kan? Tuan-tuan kita, tuk mak ciri saya duk ajak tu, dia pun ajak semua kita. Hak dulu jahma. Jahma tu betul ni. Alik romatin un. Alik kasratin in. Alik patatin an. Lebarik dua di atas. Belah kali bahasa Arab, oh tak tahu. Budak-budak kan. Tak tahu bahasa Arab. Lupa, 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 lupa. Ada sebut barang dua dia boleh. Tapi cara Allah tu, tapi asai. Kita balik pada asai dah. Barang tadi. Fatahah. Fathah tu ada maksud tu. Fathah tu maksud dia buka. Kasrah. Kasrah maksud dia pecah. Maksud pecah kita tengok. Macam pecah kan. Ada maksud dia domah. Domah maksud dia angkat. Tu macam terangkat lah huruf domah tu. Macam terangkat. Ha. Simpui apa tu maksud dia. Kumpui. Domah tu maksud dia. Ya domah. Nah. Ada maksud dia. Tu sebab kalau kembali balik pada asai. Tapi tak tahulah dia kata belajar kaedah cepat. Tak tahulah nak belajar kaedah cepat. Tapi kena tahu ha? Asai. No? Sebab balik pada bahasa yang Arab. Okey, lepas tu lidah. Lidah sampai tahu mana tadi? Habis dah. Ta, ta, ain bukan dia? Ain huruf halqum. Ain, ain huruf halqum. Ain huruf halqum. Huruf halqum. Ghain, ain, ainun, ghainun, ain, ghin, fa, na, fa'un, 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 fa'un. Dalam Melayu dia jawi dia fa, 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 fa. Ha, dengar dengar. Fa'lun salah, fa'lun salah. Nak kena sebut
Arab fa sebab hamzah belakang. Okey, lepas fa qaf. Ha, tengok qaf Arab tu sebut kat kami macam mana. Dia bukan qaun. Qafun. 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 Qaf. Qaf. Ha, Melayu dia sebut qaf. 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 Ha, K H O ataupun Q O F. Itu sebut dia qaf. Nah. Ha, kalau budak-budak sebut qaf tak kena qaf. Qad tak kena ya. Q lagi tak kena. Ha, yang betul tidak ambil tadi kalimah qaf pun qaf. Yang betul F belakang. Nah, fa. Okey, lepas tu fa qaf. Ha, kaf tengok macam mana dia sebut nah. Kafun. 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 Ha, Melayu dia kaf. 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 Ha, dengan lam pula macam mana? Gagak macam mana lam? Lamun. Ha, boleh betul. Ha, satu tak lari lah. Terus dia sebut lanun tak kena. Jadi lanun. Yang betul dia? Ha, lanun tak kena. Lanun besar lagi ya. No, banyak main dulu berkata no. Main apa lah? Rohia mana no. Oh, eh. Sensitif lah semua no. Lagak banyak rohia. Sat-sat main langkawi. Sat-sat main langkawi. Penuh lah kali. Grup mereka. Nak buat macam mana? Tempat kita ni baik. Apa kata kalau masuk siang, tembok mampu eh. No, kita ni baik semua kerajaan kita ni. Tu nak tukar pulak ni. Ini orang nak tukar pulak ni. PM ni. Saya duduk dengar lah. Oh, baik sangat. Jadi tu bulan depan tengok tengok nak naik online pula. Eh, nak tukar pulak ni. Hei, dia kacau sungguh no. Dia pun bukan tahu nak dia pergi rocoh wajah. Wajah kita lembut. Baik kan? Rocoh-rocoh tu lah ni. Pulik dia pun. Nampak lah. Hei, nak buat macam mana? Kita kalau boleh nak pemimpin yang bersih tu elok lah. Tapi nak buat macam mana? Dia main angin taufan politik tu. Hei, kedak-kedak. Kita tengok bulan depan naik oleh dia lah. Allah Allah. Kan? Kita dah doa bagi dia lama sikit. Nampak dia mau Islam. Dia rekod bagus. Sejarah bagus. Bersih. Tengok rumah pun tak gasak berapa-berapa puluh-puluh bilion. Hak tu pula dia pun nak guling. Nampak nak naik aja ni. Hak duduk belakang ada Cina. Haa, kacau. Oh tu lah. Oh nah, betul ni. Hei. Tak tahu lah kita doa lah yang terbaik untuk negara kita ni kan. Dan kalau boleh naiklah pemimpin ya. Ya Islam. No? Jangan ada Cina atau apa ke belakang. Tak mau, tak mau, tak mau. Kita tak mau kan. Kalau Cina Islam tak mau. Cina dia bawa Allah tokong no. Habis ni. Masa depan anak-anak cucu kita habis. Waktu tu nyesai tak guna. Waktu law lah kan kena berjuang. Okay, tahun lah tadi lam no. Okey, mim pula macam mana? Mimun. Ya, betul, memang. Nah, mimun. Mimun. Tak boleh, semua budak dia sebut minun. Tak kena. Min, min, tak kena min. Macam betul ya kan? Tapi salah, sebutan dia salah. Mimun. Mimun. Okey, sebut Melayu dia, mim. Mim. Tutup mulut, mim. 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 Lam, mim. Okey, nun pula. Ha, nun tepat. Ya. Syekh kita sebut lah. Ha, nunun. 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 Ha, nun sebut dia. Nun. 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 Ha, nun ni ada ada ayat, ada huruf dalam surah Al-Quran. Surah apa? Surah Nun. Nah. Nun wal qalami wa ma yasturun. Nun tu tafsiran dia ikan pau. Banyak tafsiran yang kuat ikan pau yang membawa Yunus ibnu Matta nabi. Nah, Nabi Yunus duduk dalam perut ikan nun tu, ikan pau tu selama 40 hari.
Nah, kita kalau gelap sat nak siap nah. Kalau gelap baru 2 malam mahu. Siang ada matahari keluar kan, malam tak ada elektrik 2 malam pun pening dah. Nabi Yunus Ibn Matta duduk dalam perut ikan Nun selama 40 hari. Tu dia orang PKP 2 minggu tak tahan lah. Nah, Nabi Yunus duduk 40 hari gelap tau, perut ikan bau. Sampai dia dibawa kepada 7 samudera, 7 lautan. Kemudian diluahkan di sebuah pulau, tumbuh satu pohon pokok zaitun. Dia makan buah. Hebat tu, Nabi-Nabi ni kena ujian tu. Sampai 40 hari duduk perut ikan. Lah kali dia keluar tau, dia sebut orang mengipau kita duduk baca selalu kan, ayat tu kan, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh. Ayat kalau kita kesempitan baca doa tu. Ha, kalau kita sempit, duit tak ada ke, ada masalah ke, ada masalah yang berapa-apa kan tak settle, banyak baca tu. Subhanaka inni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh. Baca 70 kali, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh, la ilaha illa anta subhanaka inni. Ha? Ya, 70 kali lagi banyak. 21, kalau tak larat, sehari 21 kali. Korang pun kena buat lah, kan? Oh, sahabat-sahabat dia pun kan, dia pun buat sehari-sehari 3,000 kali wirid dia pun. Kita baru sehari duk dengar 70 kali. Oi, banyak lah ustaz. Kan, kan? Oh, 70 kali tak mampu lah. 70 kali sahabat buat sehari 3,000, 10,000. Biasa orang tu dia buat 3,000 tu biasa. Ha, 3,000 biasa. Kita dengar 3,000 macam banyak kan, bagi dia pun biasa. Selawat ni zikir yang paling tinggi sekali makam dia, selawat. Tunggu kita sehari nak buat 300 kali ni payah. 300 kali tu tak sampai 1 jam pun. Tapi tak tahu pasal apa lah. Ha, dia tak boleh nak buat 300 kali. Oh, banyaknya ustaz, 300 pun banyak. Orang zaman dulu, zaman-zaman tabi'in, dia pun buat 3,000 tu pun lekeh ni. Sehari 10,000, selawat. Tu dia kita lah. Kalau kita ni, zaman kita ni, sehari boleh buat 300 pun jadi lah. Saya dah kira-kira 300 tu, baru lebih kurang 10 atau 15 minit ni. Ha? Boleh buat jatuh pun jadi. 300 dulu, tak sedap. High level sangat kan? Ha. Boleh 300, sampai 300 dulu pun. Alhamdulillah. Nah, azam insyaAllah. Sikit lagi lah. Okay. Lepas tu tahu nak, Nunun. Wawun. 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 Wow. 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 Ha, menjamak amat disebut tu. Wow. Dia buat macam tu. Wow. Ha, menjamak disebut kan. Dia lepak kau kata wow. Dia buat wow. Ha. No? Ni apa-apa semua dapat-dapat apa? Wow. Atau kita teringat lah tu sama anak itu. Cerita piramid. Ha? Ha, boleh lawak semua dia. Kira berapa puluh filem semua piramid ambil dia lah. Kalau jadi pak mentua ke apa, sultan ke apa, apa bendahara ke semua piramid ambil dia. Tak tahu tengok muka dia, tak tahu. No? Ha. Ha, tapi dia boleh satu masa watak dia jadi bendahara, satu watak jadi sultan, satu watak jadi pak mentua. Macam-macam semua jadi. No? Allahu Akbar. Sampai kelak orang panggil apa? Filem-filem piramidi ni lah ni sampai dapat tukar jadi color kan. Apa color tu? Dia tak mau filem-filem lain. Kita tengok filem dulu Aziz yang Osman ni baik ya, tapi tak diputar kan. Sampai sekarang jadi macam tu kan, jadi fenomena ni. Sampai jadi hebat kan. Ha. Piramidi ni menjadi fenomena, menjadi hebat lah. Okay, Nun, Wow. Lam Alif biasa lah. Wawun tadi. Ha, ya, last kali. Ya, jadi jana. Siapa boleh? Last kali, Syekh, ha? Ya, apa? Ya, Un tak kenal. Ya, Nun tak kenal. Ya, Yun tak kenal juga.
biasa aja. Ya un. Ya un. Ya un. Ya un. Ya un. Ya un. Sebut Melayu dia. Ya. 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 Ya tu nama saya. Ya, ya. Ada satu dalam surah Maryam. Ya Yahya khudil kitab bi quwwah. Siapa kata tu? Allah Ta'ala tatawakkal. Nabi Yahya. Wahai Nabi Yahya, ambillah ya Yahya khudil kitab, ambil kitab. Ha, zaman tu zaman Nabi Daud, kitab Zabur, tengok. Nah. Ha, Nabi Yahya ni selepas Nabi Daud. Jadi dia pegang kitab Zabur. Ya Yahya khudil kitab bi quwwah. Wahai Yahya, ambil kitab ni pegang kuat-kuat. Nabi Yahya lahir setelah 80 tahun, 90 tahun umur bini dia. Bini Nabi Zakaria tu. Nah? Nama dia apa? Nama Hana. Oh, kalau bubuh nama ya Hana lah. Nama dia Hana. Nama isteri Nabi Zakaria Hana melahirkan Yahya alaihi salam umur dah 80 dah. Beranak lagi. Hana tu kata, tak ada harapan dah umur 80 ni. 70-80 dah pun lahir Nabi Yahya AS. Dah lahir Nabi Yahya ni, nah sekali dia jadi Nabi Zakaria dah tak ada. Ingat kata dia lah sekali raja tu, nama dia Herodotus. Raja tu minta fatwa nak kahwin supaya diluluskan oleh Nabi Yahya. Nabi Yahya kata, mana boleh kahwin anak belakang. Seorang kata dia tu adik. Raja tu Herodotus nak kahwin dengan adik dia, nak kahwin dengan anak makan dia. Tak boleh dalam syariat. Kan? Ha. Tak boleh. Kalau tak boleh dia marah, pancung kau tu. Sian Nabi Yahya kena. Kena pancung tu kena. Hei, kasar tu teman tu. Tapi tak apa lah. Raja tu tak tahu dia tak mana lah. Lepas ke sana, dah lama. Nabi Yahya teruk. Nabi-Nabi Zakaria kena gergaji. Nabi Yahya kena pancung. Semua dahsyat-dahsyat lah. Lepas sanggup punya tu, kita tahu kita ni macam Allah, kita kena sikit pun sakit lah. Aduh dia ni sakit. Takut kan? Lepas sampai tak itu Nabi-Nabi. Tak, takut. Tapi kena ingat, apabila kita nampak mereka macam sakit, tapi bila dekat nak mati mereka, contohnya macam Siti Asiyah tu, bini Fir'aun kan, Siti Asiyah gaya batu tu nak empat atas dia, dia dah nampak kalau umur dia di syurga. Jadi tenang, kita nampak sakit, dia sakit tu, kena empat dengan batu. Fir'aun kata, Fir'aun tak ada, bergantung dia dekat dinding tu berapa hari tak makan. Han balik-balik yang mengaku aku ni Tuhan, dia tak mahu dia kan, bukan Tuhan, yang Tuhan Allah. Sia-sia ke? Kantong lah dekat dinding, dekat pegang padan. Biar dia tak makan macam tu. Han tak mahu bagi masa banyak hari lah dia duduk itu. Han tak mengaku ya aku ni Tuhan lah. Tak mengaku han duduk itu. Dia tak mengaku apa sudah dia tak mengaku. Dah kali Allah Ta'ala bina dia. Waktu dia berkata batu nak sampai nak empat dia tu, dah kali dia nak syahid tu, dia dah nampak arah tempat dia di syurga. Kita tak tahu boleh jadi macam tu. Sanggup nak berani ya? Allah. Allah. No? InsyaAllah boleh kita tenang azam. Apa juga lain tangan nak minta kita mati dan tapi Allah Ta'ala tak uji. Kena ingat, la yukallifullah nafsan illa wus'aha. Allah Ta'ala tak uji kita melalui kesanggupan kita je. Dia tengok iman kita juga. Terkadang-kadang kita minta macam tu lah. Kita kena baca la yukallifullahu nafsan. Allah Ta'ala tak taklif, tak ni memberati kita kecuali kesanggupan kita. Nah, ha, tu kita kena yakin yang tu. Ha, iman kita tak ambil Allah Ta'ala uji tak. Nah, tapi pasal apa yang kita tengok mati yang teruk-teruk tengah jalan tu, pasal apa yang jadi macam tu? Hak tu sebab dia tak jaga semayang. Hak tu sebab dia tak jaga zakat. Hak tu sebab dia tak jaga hukum-hukum Allah. Allah Ta'ala marah tu kadang Allah Ta'ala bagi aksiden matilah kadang teruk. Ha, nampak tu ni? Kena ingat. Nah? Jadi jangan marah Allah Ta'ala pula. Sebab dia bagi tu sebab kamu tak jaga. Semayang tak jaga,
Puasa tak jaga, zakat tak jaga dengan orang. Kamu sudah tu rahim, pergi putih. Tak tentu pasal, satu lagi cepat. Tak pasal-pasal pun tak mau tegur orang tu. Oh, kita kecil-kecil dulu lain. Lo tak tanya, sudah tu rahim ni. Nabi kata, sudah tu rahim, jaga sudah tu rahim. Itu dapat manjang ke umur kamu. Dapat rezeki jadi murah. Mati dalam kamu dalam keadaan elok. Kalau kamu putih, sudah tu rahim. Rezeki kamu potong-potong, mati kamu dalam keadaan jelek. Mau lah kita macam tu. Jangan, jangan cari pasal dengan kawan-kawan. Nah, cari jalan untuk minta maaf. Yang tu, oh, takut juga kadang-kadang. Saya tu fikir-fikir ada siapa yang kita duk buat masa muka, tak mahu lah. Cari jalan. Payah sangat kan, ambil surat, tulis surat tu minta maaf lah dulu-dulu lah. Tulis surat tu muktok, tu siapa hantar. Kosong-kosong lah, kan. Hak dulu-dulu lah, hak lah ni, buka jendela baru takut. Ha, tulis surat tok dalam postbox rumah dia. Hubung balik. Minggu depan bawa obor, pergi jumpa dia, salam balik tangan. Habis cerita. No? Hmm. Jangan kena orang mengipa ambil buah pelang jatuh sebelah rumah dia, tak cakap 2 tahun. Ha, kena buah pelang dia, dia nak ambil dalam pelang 2-3 biji yang tak abang. Tak cakap 2 tahun. Kita nampak mudah depan Allah, kita jadi susah. Duduk dalam kubur kita susah lah. Tak tahu, tak tahu. Lo cari jalan untuk menghubungkan silatul rahim itu penting sangat. Nah, habis satu sajalah. Nah, tu pun tengok dekat B9. Sifat huruf tak masuk minggu depan pula. Ay, bulan depan pula. Nah, kita masuk sifat huruf. Apa yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan yang salah silap dan kelemahan dari saya. Nah, saya tutup banyak orangnya yang saya kerang-kerang nak sebut, tapi masa sangat tak mengizinkan. Kita sambung ke bulan depan insyaAllah. No? Apa yang baik itu datang daripada Allah, dan salah silap datang kelemahan dari saya. Banyaklah kita kena salawat kepada baginda Nabi SAW. Dia buka jalan insyaAllah. Yang sakit-sakit tu semua Allah tak angkat kalau kita selalu salawat. Nah, insyaAllah kita banyakkan salawat, banyakkan zikir pada Allah. Jaga sedekah kita. Zakat satu lagi kena jaga. Nah, hubungan dengan orang sangat kena jaga. Ha, banyak benda depan Allah nanti, nah? InsyaAllah. Kita sudahilah dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan kita sudahi dengan tasbih kifarah dan suratul as. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم واكرمنا بنور الفهم وانشر علينا من خزان علومك يا ارحم الراحمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا من تاويل ونهديك إلى صراطك المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.